Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam channel Ansaha. Hai korang semua. Korang semua apa khabar? Sihat ke? Saya harap korang semua yang tengok-tengok video saya ni sihat-sihat walafiat. Amin rabbal alamin. Okey, hari ni hari Jumaat. Alhamdulillah. Dan tengok jam. Sekarang dah pukul 5:35 macam tu lah. 5:35 pagi guys. Belum masuk lagi waktu subuh. So sekarang ni saya nak pergi sahur. Alhamdulillah hari ni hari terakhir ganti puasa. Daripada 10 hari. Last minute nak puasa ganti tu. Baru tahu lagi seminggu nak puasa. Bulan Ramadan. Jadi cepat-cepatlah kena habiskan. Risaulah. Kut minggu depan kita wuzur kan. And saya nak pergi dapur. Nak pergi buat persiapan untuk sahur. Okay, nasi dah siap. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai jelah ciduk nasi ni. Lagipun bersih lagi. Tak boleh buka satu tangan ni. Ketat. Ni air Vico. Dalam 2 sudu je. Tangan kotor pula. Tadi cedok lauk. Ambil air separuh panas. Ni panas sangat. Ni sedang. Ni tengah-tengah. Mula ni tengah-tengah. Okey. Ambil sudu. Tutup mata, jangan tengok situ. Kacau. Siap. Tak payah letak gula dengan susu. Biar tawar. Okay. Minum-minum. Okay, Alhamdulillah. So, saya sekarang nak makan. Ni lauk semalam. Lauk saya waktu buka. Lepas tu saya panaskan balik sebab tak habis. Ni bukan saya masak. Bukan. Sekarang dah pukul. Tengok. Ada lagi dalam 15 minit nak azan. Hello, hi. Selamat pagi. Sekarang dah pukul lagi 10 minit pukul 8 pagi. Oi, mata. I bet betul ni. Semalam saya tidur lewat dalam pukul 1:30 macam tu. Ramai cakap saya pakai kamera apa. Saya rekod pakai kamera Canon G7X Mark III. Saya beli dah lama dah. Dari tahun 2020. Sekejap. Mata saya masuk rambut. Sekejap.
Tengok kat cermin tak ada apa kosong. Mungkin habuk kot. Sekarang ni saya nak buat apa eh? Ha, sebelum tu nak cerita lah kat korang pasal malam tadi tidur lewat sebab apa. Nak cerita sekarang ke? Ke nanti? Sebenarnya mata saya ngantuk ni. Ngantuk sangat-sangat. Tahan je. Sebab yalah, lepas subuh kalau boleh elakkanlah tidur. Kalau dah tertidur nak macam mana. Tapi dapatlah elak. Alhamdulillah dapat. So kalau nak tidur macam 9-10 tu dah okey kan. Ikut mata lah macam mana. Selagi boleh tahan, tahanlah. Yang penting tengah hari tu dah boleh tidur kan. Ha. Yang penting lepas subuh tu jangan tidur orang kata. Oh okey, baru ingat. Saya nak pergi ambil kabel. Kabel handphone dekat dalam kereta. Sebab semalam terlupa nak keluarkan. Yelah semalam keluar bawa kabel. Sebab iPhone 7 saya ni kan jenis generasi yang lama dan bateri pun dah lama tak tukar. So dia cepat bateri dia habis. Cepat sangat. Kalau kita pegang handphone tu main Facebook ke, main apa YouTube ke, tengok YouTube kan, main WhatsApp ke, dan lagi kamera. Wuih, laju. Tak sampai 20 minit habis. Lepas tu nak ambil sekali lah telekong. Telekong saya. Kenapa dapat kunci kan? Kereta je. Mata ngantuk ni. Risau sekejap lagi tidur. Lepas tu kan hari tu saya pergi Dobi. Hari Isnin. Hari ni Jumaat. Semalam lah keluar hari Khamis. Malam-semalam. Terkejut lah sebab tingkap telepon nak tutup. Nampak kan? Dia ada air. Oh telekong dengan sabun. Nak bawa sabun sekali. Bawa ni atas. Alhamdulillah settle lah. Nak ambil sabun telekong. Okey. Nak ni handphone saya. Handphone lama. Tak adalah lama. Masih boleh pakai. Cantik lagi. Tapi bateri ada problem. Tengok dah 9% dah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey dia tak. Cucuk dah sekali. Okey dan telekong saya biasanya akan simpan kat dalam kereta sebab nanti yelah kita tak rancang apa-apa. Kot-kot lah kat luar tu kita terlama sampai masuk waktu. So senang dah standby. Kat dalam kereta ada telekung. Nak pergi mana-mana masjid dah boleh pakai. Ya Allah nampak ni. Ha tengok ni. Segunung kain tak lipat lagi. Nantilah insyaAllah. Lepas habis puasa ganti. Ada lagi seminggu lagi nak. Bukan seminggu lah. Ha lagi seminggu lah. Nak puasa Ramadan. So sempatlah nak kemas kain. Kalau saya rajin saya bawa korang sekali lah. Teman saya kemas kain. Okay saya rasa macam nak rehat lah. Sekarang ni kan. Saya nak amalkan pakai barang yang kita nak je. Kita guna je. Ha, contoh baju saya nak sikit je. Ha, tak nak banyak-banyak sampai tak terpakai kan. Kalau kita tengok balik kan baju. Oh baju ni last bila pakai? Setahun lepas lah. Tak nak. Sebab kita tak tahu tau kita punya nyawa kita ni sampai bila. And bila barang yang kita tak pakai tu akan ditanya dekat sana nanti. Kenapa tak pakai barang tu? Kenapa simpan lama sangat? Kita tak boleh cakap dah. Saya terfikirlah macam tak nak kena hisap. Itulah sekarang ni saya nak amalkan supaya barang yang saya nak pakai, yang ada ni untuk pakai je. Yang simpan-simpan tu keluarkan balik. Nak bagi orang ke ataupun nak pakai terus. Okay saya nak rehat kejap. Nanti kita sambung. Sekarang dah pukul 3 suku. Ha, 3 suku. Tadi saya dah rehat alhamdulillah. Okay, still mata ada eye bag macam biasalah. Memang tak boleh hilang eye bag ni. Mungkin ialah kita tak jaga masa timing untuk rehat. Okay, sebenarnya tadi saya rehat pukul 8 lebih macam tu. Lepas tu rehat sampai pukul berapa eh? Pukul tengah hari lah. Pukul 12 macam tu kan. Pukul 12 barulah settlekan anak-anak semua. Tapi itu pun belum settle lagi. Sebab sekejap lagi nak suap anak makan. Anak-anak mana boleh puasa. Diorang tak larat. Diorang kecil lagi. Anak saya kecil lagi. Yang sulung dah 6 tahun. Alhamdulillah. Yang second tu. Ha, yang kedua tu. Dah 4 tahun. Dah besar dah semua. Alhamdulillah. Syukur. Sekejap je kan. Rasa macam pencancelik-pencancelik. Dah 4 tahun. Tadi teman diorang masak. Hari ni kakak yang masak. Saya ajar dia masak lah. Lepas tu adik dia berebut juga nak masak. Sekali kena dekat pergelangan tangan dia tu. Kena dekat kuali. Habis berbekas kat situ. Takpelah dia nak rasa kan. Tu nak macam mana. Ya Allah terkejut dah. Okay. Tadi anak saya masak. Tadaa. Sedap lah ulu orang. Yang sulung suka makan udang. Jom duduk sini. Jom duduk sini makan. Sekejap kan. Saya nak suruh anak saya makan dulu. Tudung mana? Dia pakai tudung nak masuk kamera Umi. Tak nak.
Alhamdulillah, diorang dah habis makan. Tengok ni, tinggal udang je. Okay dah, Umi nak basuh pinggan. Jom. Okay, dah settle. Sekarang ni kan, nak dekat pukul 4 dah. Lagi setengah jam nak pukul 4. Saya nak tunjuk something. Tada! Saya cerita dekat dalam bilik sana lah. Bilik sebelah. Tahu kan, saya puasa hari ni hari yang terakhir. Puasa ganti. Bukan pula Ramadan. Hari terakhir, puasa ganti. Okay. Ah, tak sabarnya nak share dengan korang. Okay, macam ni cerita dia. Ha, cerita dia macam ni. Sebelum tu, korang nak tahu tak? Saya daripada Isnin hari tu. Kemarin lah. Sekarang hari Jumaat dah. 2 hari yang lepas lah. Isnin sampailah hari ni. Straight puasa 5 hari. Sebenarnya saya kena ganti 10 hari. Hari tu dah puasa selang-seli. Sekejap, saya betulkan tripod. Tekan sikit kamera. Macam sengit je. Okay, sambung lagi cerita dia. Lepas tu saya straight lah puasa Isnin sampailah Jumaat. Alhamdulillah hari inilah hari Jumaat yang terakhir. So, ada seminggu lagi. Bolehlah saya makan puas-puas. Tak adalah makan puas-puas. Cover-cover lah. Tapi kan, bagi saya bagus juga. Bukan bagus. Puasa ganti tu lewat-lewat tak bagus. Tapi yang bagusnya, bila masuk Rejab, Syakban, korang dah kena praktis puasa. Ambil puasa sunat ke. Sebab, dia kalau kita tak puasa, tak belajar puasa lagi daripada awal, nanti masa bulan Ramadan nanti badan terkejut. Okey. Cerita dia macam ni. Punya lama nak dengar cerita. Yalah, sekejap lagi kan nak buka dah. Dah terlupa lah nak cerita. Kan malam dah kelapar pula. Malam dah kenyang. Ha, memang tak ada masa nak bercerita. So yang ni, tada. Ni dokumen anak saya pasal malam tadi. Malam tadi memang taklah saya nak rekod dan sebagainya. Biasa kalau dah panik, memang dah tak ingat dah siapa-siapa. Maksudnya, dah tak ingat lah nak rakam apa kita buat. Kita rekod ke apa kita buat, semua dah. Dah tak hirau dah. Kita nak fokus pada yang anak kita ni lah, yang dalam keadaan kritikal. Okay, cerita dia macam ni. Dalam ni sebenarnya, nak bagi tahu ke? Nanti dulu, cerita dulu. Okay, saya tidur lewat malam tadi. Sebabnya, yang pertama, pukul 9:30 dah anak-anak, saya dah tengok anak saya dekat dalam bilik, dah pantau diorang dah. Pastikan diorang dah tidur, dah rehat dengan baik lah. Dah bagi susu, dah bagi makan, semua komplit lah, kenyang-kenyang. Budak-budak ni kalau perut dia lapar, dia akan susah nak tidur. So, make sure sebelum 9:30 tu, semua dah ready, dah prepare semua awal-awal, semua dah siap lah, settle lah. Nah, dah baring, dah tutup lampu, semua dah wangi-wangi semua. So, 9:30, saya tutup lampu semua. 9:45, tengok lagi diorang pantau, diorang pun dah rehat. And sampailah pukul 10. Lepas tu, pukul 10 malam tu, saya dah standby kat depan TV. Sebabnya berjangkit, dia macam ni. Semalam dah start tengok cerita Serpihan Sayang tu. Sampailah pukul 11, saya terus siap-siap untuk nak tidur lah, nak rehat kan. Sebab biasa saya pukul 10 dah kat bilik dah, tak ada depan TV dah. Disebabkan terkesan cerita Sepian Sayang tu, episod 9 saya start. So macam, best je ceritanya. So layan lah episod yang seterusnya. Pukul 11 tu saya prepare untuk tidur. Saya ambil uduk semua tu lah. Pukul 11:30. 11 suku, 11:20 macam tu, suami saya balik. And macam biasa anak saya ni, dia kalau dengar bunyi pintu, dia pun bangun terus ke abi dia. So abi dia macam biasa, anak abi dia peluk dia, sayang dia semua kan. Dia balik semula ke bilik dia sebab abi dia suruh tidur. So dia pergi masuk bilik. Dalam beberapa minit kemudian, anak saya ni nombor 2. Tak berapa minit kemudian tu, dia keluar dengan terbatuk bahak. Tersedak-sedak. Lepas tu suami saya macam cuak lah kan. Terus cakap kenapa semua kan. Lepas tu dia cerita, dia cakap dia makan temtek macam ni. Ni, turun saya pakai ni, yang ni. Tapi ni bulat, yang jenis panjang. Yang panjang, benda tu dah tercabut. Saya letak kat dapur. Lepas tu mungkin dia ambil, dia suka.
Kita pun, ya Allah, sepatutnya lepas ni jangan simpan-simpan dah. Terbuang je. Tak nak pakai, terbuang. Jangan cakap nanti ke apa. Kena alert benda ni lepas ni. Sebab dah berlaku, lepas ni make sure kena buang je. Benda tu lah dia cakap, dia makan, dia tertelan. Sampai ke tak ke tekak, lepas tu dah sampai ke dada dia cakap. Nangis-nangis. Suami saya pula cuak. Suami saya ni kelemahan saya sama sekali lah. Bila anak menangis, sakit semua, kita memang Allah, memang tak fikir panjang lah. Cepatlah kita orang terus siap-siap pergi ke klinik. Klinik pula dekat yang berdekatan tak ada buka X-ray. Sebab kita kena check lah kat dalam tu, kena X-ray dulu baru tahu ada barang ke tak. Kalau ada barang, barulah kita akan buat yang seterusnya, lanjutan. Sama ada, yalah kita tak tahu kan, sama ada operate ke ataupun benda tu boleh keluar daripada najis ke kan. Lepas tu kita macam fikir kat mana yang, yalah sebab klinik yang berdekatan kata hantar ke hospital bagian kecemasan. Sampai saya cakap tak naklah pergi hospital kerajaan, dia nak cepat sangat, dia pergilah hospital KPJ dekat Kelana Jaya. Lepas tu saya terus call KPJ Kelana Jaya. Saya dah call KPJ, saya cakap ada tak buka sekarang, waktu sekarang ni X-ray sebab anak saya tertelan apa besi kat besi tudung, bukan besi tudung, macam logo besi yang tukang angkat dekat KPJ tu, customer service kot. Dia cakap buka je tapi kena tunggu sejam sebab on call kan, nanti doktor nak datang semua tu, ambil masa. So, saya cakap okey lah, suami pun confirm. Terus kita cakap dengan customer service, okey confirm. So sampai je Kelana Jaya tu, daftarlah, daftar semua tu, ambil masa dalam setengah jam jugalah. Setengah jam apa, sejam jugalah. Masa tu dah pukul 12 lebih guys, pukul 12 lebih. Memang masa tu tak terfikir dah nak bawa korang, nak rekod-rekod. Memang tahulah saya sejenis yang kalau panik, kalau cemas ke, berdebar ke, memang tak ada masa lah nak pegang handphone, nak rakam-rakam. Dalam sejam lebih kemudian, doktor pun sampai. Terus doktor bawa saya, anak saya, ke bilik X-ray. Saya pun pakailah kot tu, macam kot menyelam tu. Tapi ni berat betul, macam besi pun ada kan. Sebab kita nak guide anak tu, kenalah pakai kot tu. Siap tanya lagi, bila last period kan. Kalau pregnant tak boleh, kena gantilah. Biar abi dia yang buat. Okay, lepas tu anak saya pun dah buka baju, nak X-ray kan, ikat rambut semua. Sebab nak X-ray badan saja daripada leher sampai ke perut lah. Okay, dah cantik dekat mesin tu, diri betul-betul pak, macam tu dia akan nyala. Dia akan, lampu tu memang nyala. Lepas tu terus tutup. Maksudnya dia dah tangkap lah gambar tu. Lepas tu masa tu kita dapat tahu result dia. Result dia, tada. Terbalik je macam ni. Tada. Nampak kan? Jadi tak nampak. Ni nampak. Ni lah dia punya dalaman dia. Okay, saya pun pertama kali tengok ni, rasa macam terkagum. Baru saya perasan dekat atas ni kan, male. Jantina male. Padahal female. Masa ni dia siap tulis waktu lagi. Pukul 12.51 pagi. Itulah kisah dia. Yang semalam tu. Kat dalam skrin tu, kita boleh nampak apa semua ada. So, doktor cakap, tak ada. Tak ada pun besi yang ditelan tu. Kosong. Normal. Bersih. Alhamdulillah. Saya cakap, masa tu cakap, bila dengar doktor cakap macam tu, saya cakap, ya Allah, lega. Bayangkan masa sejam menunggu doktor sampai tu, memang senak sangat perut saya. Tahulah, memang normal ke kalau mak-mak ni, bila anak sakit tu, dia senak kat perut. Saya perasan tau, bila anak setiap kali sakit, saya akan senak perut. Tapi alhamdulillah, keputusan doktor bagi tu, rasa melegakan keadaan. Alhamdulillah. Cuma kesian kat abi dia lah. Bayangkan abi dia seharian kerja kan. Lepas tu sambung pula malam tu. Malam pula ada urusan lain pula kan. Lepas tu bila balik lewat, dia nak tidur lah kan. Terus tidur, tiba bila berlaku macam ni, dah spend time dengan anak-anak dekat klinik kan, dekat KPJ. So lambat dah dia tidur. Tapi alhamdulillah, bila doktor cakap tak ada apa, semua normal, alhamdulillah. And check jantung, check oksigen semua, alhamdulillah semua normal. Okay, alhamdulillah settle. Alhamdulillah siap dah. Lepas tu resit, resit tak bawa. Resit kat bilik sebelah. Okay, saya dah ambil dah resit dia. Minta maaf kalau terpadam, sebab peti saya dah bagi tahu dah nak habis. So ni resit dia lah. Total saya kena bayar RM161.40. Dia ada charge apa tu? On call yang RM35. Sebenarnya harga dia RM126.40, tapi campur on call RM35,
Total RM161.40. Ni cash. Eh, cash pula. Pakai kad lah kan. Tapi tak guna insurans pun. Sebab kita orang tak ambil insurans. So, itulah cerita dia yang membuatkan saya tidur lewat pukul 1:30 pagi. Okay. Sekarang dah. Lagi 10 minit keempat. Saya sambung sekejap lagi. Sekejap lagi mungkin nak masak untuk waktu buka pula. Tengah fikir nak masak apa. Tadi budak-budak makan udang ke, sedapnya bau dia. Okeylah, saya nak sementara nak tunggu waktu asar ni, saya nak rehat lagi. Rehat je kan. Sebab suami saya tak ada kat rumah, dia kerja. Hari ni dia last day kerja kat luar. Lepas tu dia dah back to normal. Alhamdulillah. Okeylah, sekejap lagi saya fikir macam mana. Nak masak ke, nak beli ke, buka nanti. Hai, selamat petang. Sekarang dah pukul 6:35. Dah nak buka. Dah lunjuk dah. Dah 6:35 petang. Dah nak azan maghrib. Azan maghrib sekarang 7:28 malam. So tak prepare lagi buka. Tadi saya ambil daun. Daun lah. Ambil sayur kangkung. Dekat masjid ni. Ada menanam sayur-sayuran. Macam best lah. Teringin nak makan sayur kangkung, petik je. Teringin nak makan sayur sawi, petik juga. Kita nak rendam sebab tak nak kasi pasir melekat. Nampak je banyak tapi bila dah masak dia kecut. Boleh ke nak basuh ni guna satu tangan? Suara pun dah bertukar sebab tak tahu sebab kenapa. Mungkin tak boleh minum air. Tekak jadi kering. Maaflah, dapur saya ni agak clouded. Dapur saya ni agak nampak bersepah, tak tersusun. Biar dia rendam. Nanti kejap lagi kita masak. Okay, saya nak cepat-cepat masak. Sebab dah 6:35, 40 dah. Okay, saya nak pergi masak nasi. Lepas tu mungkin masak udang je. Udang senang, dia cepat. Tak payah nak tunggu dia apa. Tunggu dia. Macam ayam dengan ikan nak tunggu lembut kan. Tapi kalau udang, sotong tak payah. Dia 5 minit dah okey dah. Seafood senang sikit. Eh, ikan seafood juga. Okay, saya nak pergi masak. Okay, nanti kita sambung. Hai guys, sekejap.